Nak pergi wedding Afni. Aduh, aku mati dia. Afni yang pasal. Dia excited sangat. Mana tu dia? Oh. Sekarang guys, dia. Macam biasalah kita akan mencacatkan kotak ni, tulis nama. Tulis itu daripada kan. Signature. Itu. Afni yang okay, datuk saya ni. Hello princess, yang macam punya ambil dia antiknya. Hey, mana sian dia tunggu lambat ya? Situ je, mati saya gitu je. Mesti lah. Mesti. Ini paling VIP ni. Sampai ke hujung sana. Semua X. Ayo next. Apa? Alam perkahwinan, alam perkahwinan. Tadi berapa lafaz? Berapa lafaz? Alam perkahwinan. Satu. Hari ni muka dia baby face sikit. Dia dah shave, clean shave. Terima kasih kepada semua TV besar. Tak tahu. Cakap Afri pula cakap. Terima kasih kepada semua kawan-kawan ofis, ex kawan ofis yang dah datang hari ni. Bawa TV besar sangat, cuba tengok TV tu kita. UHD 4K, smart TV tau. Ini smart TV, bukan TV biasa. Memang terbaik, memang kita akan tengok wayang lepas ni kat rumah. Korang semua jangan datang rumah. Apa yang riak sangat ni? Okey, jap Afi, baca nama daripada siapa? Okey, baca nama. Okey, Afi lah baca nama. Okey. Siapa? Baca nama. Fuzah sini lah. Afni dan Fuzah, selamat pengantin baru. Nak baca ucapan dulu. May this marriage last as long as eternity and bring endless joy to everyone close to those beautiful soul. May Allah shower you two with everlasting peace and happiness. Ikhlas daripada? Ben, Ina, Laina, Zai, Aisyah. Lagi? Shah, Anson, Amy, Irfan, Najwa, Shaf, Ku, Ki, Kelly, Xiangling, Brian, Brenda, King, Fancy, Nat, Zawana, Tika, Taufik, Safwan, Rafiq, Muaz, Najah, Megai, Eri, Ifat, Hompan. Lagi sambung. Syarul, Dekno. Dino, Kak Shiking, Tito, Maira, Norman. Dan PA. Terima kasih semua. Bye. Okay, jom.
sahabat pengantin baru Afni. Ada perempuan call. Ajar.